Selamat sejahtera kepada semua. Dalam klip video ini, cikgu akan bincangkan nisbah trigonometri. Apa itu trigonometri? Trigonometri adalah satu bidang pengetahuan matematik yang mengkaji segitiga bersudut tegak. Dalam segitiga ini, kita mengambil sudut ini sebagai sudut rujukan. Simbol ini dibaca sebagai theta. Jadi, untuk sudut theta ini, sisi yang di tepinya dikenali sebagai sisi bersebelahan. Manakala, sisi yang bertentangannya dikenali sebagai sisi bertentangan. Sisi hypotenuse adalah tetap dan selalunya bertentangan dengan sudut tegak, iaitu 90 darjah. Dan sisi hypotenuse ini merupakan sisi yang terpanjang antara sisi bertentangan dengan sisi bersebelahan. Kita juga boleh menggunakan sudut alpha sebagai sudut rujukan. Jadi kita menggunakan sudut alpha ini, alpha sebagai sudut rujukan. Dan untuk sudut alpha ini, sisi di tepi ni yang merupakan sisi bertentangan kepada theta sekarang menjadi sisi bersebelahan kepada sudut alpha. Manakala sisi bersebelahan tadi pula sudah bertukar menjadi sisi bertentangan kepada sudut alpha. Dan hypotenuse tetap hypotenuse kerana sisi ini bertentangan dengan sudut 90 darjah. Kalau menggunakan bahasa Inggeris, sisi bersebelahan dikenali sebagai adjacent A. Sisi bertentangan dikenali sebagai opposite O. Dan sisi hypotenuse masih dikenali sebagai hypotenuse ditanda dengan huruf H. Dengan itu, bolehlah kita menyatakan nisbah trigonometri. Nisbah trigonometri merupakan perbandingan sisi, dua sisi dalam segitiga bersudut tegak. Jadi, kalau sin x, kita ada tiga nisbah dalam silabus, iaitu sin x, cosine x dan tangent x. Nama penuh sinus, cosinus dan tangent. Jadi, simbolnya ialah sin dengan merujuk kepada sudut x. Jadi, penyataan yang panjang sebenarnya ialah bagi sudut x, nisbah sisi bertentangan kepada sisi hypotenuse ialah. Tetapi penyataan itu adalah terlalu panjang. Kita gantikannya dengan menyatakan saja sin x. Automatically, secara automatik semua orang faham sin x adalah perbandingan sisi bertentangan kepada hypotenuse. Jadi dalam gambar rajah ini, berdasarkan sudut x, sisi di sebelahnya ialah sisi bersebelahan S, dan sisi di BC itu ialah sisi bertentangan T. Sisi terpanjang yang bertentangan dengan sudut tegak ialah hypotenuse. Jadi sin x ialah sisi bertentangan, iaitu BC kepada hypotenuse AC. Cos x ialah sisi bersebelahan, iaitu AB kepada hypotenuse, iaitu AC. Dan akhir sekali, tangent x ialah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan, iaitu AB. Ada tak cara yang lebih senang untuk kita menghafal nisbah sisi yang tersebut tadi? Kita ada satu cara yang senang. Okay, dengan menggunakan segitiga ini berdasarkan sudut theta,
kita boleh menggunakan cara bahasa Inggeris sokah tua. Sokah tua, S adalah sine, O opposite, H hypotenuse. C cos, A adjacent, H ialah hypotenuse. T ialah tangent, O ialah opposite, A adalah adjacent. Sokah tua, okay. Atau kalau kita nak menggunakan bahasa Melayu, kita gunakan yang ini STH, KSH, TTS. Tapi macam mana kita nak mengingati singkatan ini? Okay, kita boleh mengingati singkatan ini dengan mereka cerita daripada huruf STH. STH ialah saya takut hantu, kamu suka hantu, tetapi takut saya. So dengan cara ini bolehlah kita mengingati nisbah sisi dalam segitiga. Dan daripada sine, cos dengan tangent, kita ada satu rumus di mana tangent theta merupakan nisbah sine theta kepada cos theta. Kita kena hafal yang ini dan juga singkatan ini supaya kita boleh mencari nilai sine, cos, tangent berdasarkan soalan yang diberikan. Seterusnya, mari kita cuba mencari jawapan bagi soalan ini. Rajah ini menunjukkan segitiga bersudut tegak PQR. Jadi kita kena kenal pasti yang mana satu hypotenuse. Sebab hypotenuse ialah sisi yang tetap. Jadi untuk gambar rajah ini, hypotenuse ialah Z. Okay. Dan yang mana satu ialah sisi bersebelahan, yang mana satu sisi bertentangan. Itu berdasarkan sudut yang kita nak rujuk. Jadi berdasarkan soalan ini, kita nak cari sin P. Jadi sudut yang kita rujukkan ialah sudut P. Untuk sudut P, X ialah sisi sebelah dan Y ialah sisi tentangan. Jadi untuk sin, saya takut hantu. Jadi A sin P sama dengan tentang per hypotenuse. Tentang ialah Y, hypotenuse ialah Z. Ini jawapan bagi A. Jawapan bagi B pula, cos P. Kita masih ambil sudut P sebagai sudut rujukan. Jadi untuk cos, kamu suka hantu. Okey, jadi S cos P kita ialah S per H. S ialah X, H kita ialah Z. Dah dapat nisbah cos P. Manakala untuk soalan C pula, kita perlu ambil sudut R sebagai sudut rujukan. Jadi kita kena tengok sudut R. Dan sudut bagi sudut R, Y merupakan sisi sebelahan dan X menjadi sisi tentangan kepada sudut R. H tetap sama iaitu Z. Dengan ini, kita bolehlah dapat jawapan bagi tangent R. Tangent R, kamu suka hantu tetapi takut saya. Tangent ialah T per S. T ialah X. Manakala S kita ialah Y. Jawapan, ini jawapannya. Okey, so dengan itu, marilah kita buat cuba kuis sine, cos dan tangent di kuisi.